Cepat, blue lagi. Okay, hello. Mommy. Hi semua. Hi. Hi, hi. Look at that. Tuh, situ. Hi. Okay, so sebenarnya birthday Mami hari ni. Mami nak buat kuis dengan Walik. Pasal Mami. Apa? Sepanjang 3 tahun kau ni kan. So supposedly abang nak beritahu lah apa favourite saya. My favourite place. My favourite things, you know. What is my hobby. So supposedly abang nak beritahu lah macam mana kerana bini abang ni. So Mami nak tanya first is, what is my favourite food? Ada tak pilihan jawapan dia? Tak ada pilihan jawapan. Favorite food. What is my most favourite food? Telur sup masak Oh semalam. my god, seriously? Semalam. Salah. Yeay, sampai hati tak tahu lagi favourite food orang. Nanti. Dia ada kena dengan kek ke? No, it's a seafood. Seafood? Oh, udang. Yes. Yeah. Habis apa petai? Kenapa kau petai? Yalah, it's kind of lah. Udang Seafood sama ke petai? Apa petai But ke it's seafood? udang, right? Ada je petai. Oh, kalah. Itu fail. Itu protes. Question is, what is my favourite colour? Pink. Oh my god! Ya. Siapa yang hati? Pink ke brownish. Boleh memang pink tu brownish. Yelah. Hai pun gelak. Dah. Tak apalah Walik ni kan. I'm wearing right now. Blue. Yes. Okay, next. Abang rasa saya punya favourite tempat percutian kat mana? Kalau saya diberi pilihan sekian tempat, abang rasa apa yang saya akan pilih untuk pergi bercuti? Oh, tahu. Pulau Redang. Pulau Redang. Boleh lah, sebab di pulau biasanya saya memang suka pergi pulau. Ada semua orang kata kau pergi holiday pergi pulau macam tak ada apa nak buat kan. For me, holiday is kind of kau nak rehat-rehat, nak rest kan. So pulau is one of the place yang boleh bawa kita terangkan untuk betul-betul relax. Suri lah, memang buyur sebab tak ada holder. Holder dekat aircon ni tak ada, tak nampak. Hai, duduk kejap. Apa sebenarnya cita-cita saya? Cikgu. Selain dari tu, Lecturer. lagi.
jalan garang-garang cikgu jalan. Cikgu jalan tu. Ketak. Oh, dia ketak-ketak Masuk. No, I know. Okay lah, tu je. Boleh lah. God. Berapa soalan ni yang aku boleh jawab? Aduh, kata mata. Yelah, baru 3 tahun kahwin. Banyak tahun lagi. Kau 3 tahun kahwin 3 soalan je lah dulu. Tahu 1 soalan. Dia ada menyampah je kan dia lawyer Tak pukul kalau je. macam Mama 22. So, 24 tahun. So 24 tahun. 25 question lah. Ha. Okay. Nanti birthday abang. Soal saya pula. Saya tahu tau suka pasal abang. Abang je yang tak tahu pasal saya. Ya ke? Alah, kau cakap favourite Okay. food abang, favourite colour abang tu. Saya tahu abang kan? Okey, kek apa yang abang suka? Ha? Kek apa yang abang suka? Abang suka kek vanilla. Betul tak salah? Masalahnya abang memang tak suka makan kek Ah, pun. itulah jawapan dia. Tanya kek vanilla. Sebab tu lah pelik. Abang rasa dia suka makan kek. Itulah jawapan dia. Abang tak suka makan kek. Apa yang buatkan abang sepiak dengan sayang? Sebab saya pakai sebelah mata. Sebab abang nak bakal isteri abang tu orang yang pakai kacamata. Sebab tu memang tak sabar yang pakai kacamata tu kan. Comel-comel di situ. Sebab betul lah, sampai. Tapi saya terlupa satu point. Apa? Yang garam tadi. Garam tu mana apa? You punya ciri-ciri ke? Tak adalah, nampak macam ni macam orang gara-gara. Maksudnya bukan yang jenis bersedia alam sangat lah macam tu. Okay, so itu je lah. Terima kasih Walid. Terima kasih atas hadiah. Terima kasih atas Hadiah? Apa tadi? lah, malam tadi lah. So abang baking untuk saya. Okey. Terima kasih. Tapi tu bayar hutang ni. Hutang 75 tak bayar ni. Sebab saya terima isteri abang yang masih banyak kekurangan dia dan memang ada kekurangan dia. Terima kasih. Masih bersama dengan isteri abang. Terima kasih. I love you so much. Tak sayang baby ke? Gerak ni, nampak ni. Alah cakap I love you tu je pun. I love you tu je pun. Lah tak payah lah. Cakap I love you tu je. I love you tu je. Dah lama lah. Okay, Yeah, I bye. love you tu. Bye, Ismail. Bye. Thank you. Mwah. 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 Yay. Clap your hands. Apa tu? Okay, Ami.